out again. Redskins. So now we are going to eat. Kita lagi makan dekat EIT. Tapi perjalanan dia sejauh dari bukit. Aku punya jalan depan macam aku tahu je kedai dekat mana. Padahal baru first time datang sini. So macam, oh my god, sejuk gila. Mila, sebab tak tahan sejuk. Apa tu buka pun dia? Buka lain okey lah. Kedai dia kecil je, so kita kena tunggu booking. Wajib ni lain. Eh, ambil gambar mati. Tak, ambil gambar boleh. Dah nak gelap dah sikit sebab dah pukul 6 lebih eh. Hari ni kita pindah shopping dulu. Lepas tu nanti shopping eh. Tapi tak boleh masuk kedai tau. Alah. Sini banyak street food. Tapi kita tak boleh nak makan susu hati.
ni nak pergi cari ubi kentang. Sebab ubi kentang ni sedap gila. Kentang mula. Oh, packaging dia, ya Allah. Ya Allah. Korang semua barang comel-comel lah. Tak boleh lah. Kebab. Kebab ni sedap gila. Korang-korang datang cari balik kedai dia tadi tu memang sedap nak mampus. So makan ya, makan ya. Ya, ya. Hello, good morning. Hari ni kita nak pergi apa nama tu? Istana. Lepas tu kita nak pergi Hanok Village. Hari ni hari kedua dekat Korea. Hari ni kita patut pergi panjang. Sebab semalam sejuk gila. Ini pun dah terasa sejuk. So ni kita minum banana milk. Yang paling rasanya tak ada paling famous, tapi kalau kat Korea dia memang orang cari benda ni lah kuat. Sebab sedap gila. Okay, sekarang kita dah sampai museum Istana Lama. Kami tak masuk ke? Ah, orang tak masuk? Haa, tak apa kan? Masuk kan kami? Haa, masuk kat leh. Jom, tengok. Pokok ni dah botak. Kita kembali ke pokok ini untuk makan kebab. Salah diam lah. Bulan 11 diam. Diam. Bulan 11 hari tu datang banyak ni pokok kuning. Ni semua kuning ni. Ni dah tak ada pokok dah, botak. So kita singgah sini untuk makan.
kita dah sampai dekat Hanok Village. Hanok Village ni macam di taman perumahan orang, tapi cantik lah. So kita macam boleh tengok rumah-rumah kat sini, kampung. Kalau macam kat Malaysia, kita kampung baru lah, tapi kampung baru tak adalah secantik macam ni kan. Dah oh, manis. Mari tengok. Strawberry Korea manis, tak sama macam Malaysia. Tengok kali dia pun. So kita hari ni kita dah balik daripada Hanok Village tadi. Kalau datang beli je nasi ni dekat Mart, 1000 je. Nasi, ini nasi kosong. Lepas tu kita bawa crispy sambal daripada Malaysia. Makan ni pun dah cukup dah. Asalkan ada nasi. Alhamdulillah, rezeki hari ni, hari Jumaat, kita dapat tengok salji. Nampak salji turun. Okay, hai, assalamualaikum. So hari ni dah hari ke hari yang ketiga kita dekat Korea. So okay, kalau korang boleh nampak, hari ni cuaca alhamdulillah, dia tengah hari Jumaat, kita dapat tengok snow. Nampak tak? Okay, nampak, dapat tengok snow. Hari ni kita nak pergi Namsan Seoul Tower. Lepas tu, lepas pergi Namsan, kita nak pergi Namdaemun, tengok-tengok shopping sikit. Lepas tu, yes. Kita dapat tengok salji, guys. Sorry, si Jakun. First time tengok salji. Kita tengah tunggu bas. Dia ni biadab tau dah. Okay, kita dah sampai atas. Ni kalau korang biasa tengok orang ambil gambar dekat sini. Apa ni? Kerusi bercantum ni nak biasa orang ambil gambar kat sini lah. Tapi sekarang tengah sejuk, tak nak ambil gambar sangat. So, kita sampai atas. Tapi kita tak naik tower lah. Kita berhenti makan. Kita bawa nasi. Kita bawa ni, sambal ni. Lepas tu Nescafe, makan roti. Sebab dekat luar sangat-sangat sejuk. Sebab kaki dah berkurang.
Kita dekat Nam Lemon Market. Jadi kalau nak shopping, tengok snow makin lebat. Tak ada lebat sangat but still lah, dia turun. So sini kalau nak shopping ni, kita dekat Nam Lemon Market. Tengah-tengah tengah shopping top. Panas, sangat hangat. Dia cakap sangat hangat. Hangat. So kita dah sampai bilik. Kita nak makan. Kita dah bawa ramen siap daripada Malaysia. Okay, bukan beli kat sini. Pasal tadi kita beli kebab box. Tapi lain, dekat lain punya kedai. Kita nak try sedap ke tak. Dia ada nasi, chicken dengan fries. Dan ada sambal. Lepas tu kita tambah sambal ikan bilis. Ini lama? Yes. Kita dah sampai Nami Island. Nami Nara Republic. Lagi makan dulu. Chihuahua. Haji kecil. Memakai baju. Pukul 1 memang masing-masing dah lapar. So kita akan makan kat sini. Sini. Jai pagi coy. Sejuk. Tengok guys, dia punya ni pasir dia beku tau. Tengok dia nak landing, tak ada, tak boleh landing. Dia tak boleh landing sangat. Apa nama dia. Tapi dia beku separuh je. Lepas tu, yang belah sana tak beku. Sejuk ni. Okay, ni kita nak pergi tempat Winter Sonata punya first kiss. Tu kalau korang ni nampak setengah daripada tasik tu beku sebab cuaca terlampau sejuk ni. Yay, we are here. Mm-hmm.
First kiss. Boleh buka? Dia cakap takut dia tak jinak je. Dia pun dia tak serupa kan? Tak lah. Ambil gambar. Warning, why? Why? Kepala, kepala. Kepala dia mana? Kenapa nak keluar? Dah makan. Hey you. Oh, hey, siapa? Hey, semua datang. Lima ratus apa? Ni kita kalau siapa tahu ni dia macam Seoul punya museum lah, art hall. Dalam ni ada macam-macam. Tapi kita tak masuk dalam, kita selalu luar je. Kita ambil gambar. Di Myeongdong kita dapat dusut. Okay, one. Ini Ajin sangat susah nak suka. Bukan jenis susah nak minat lah. So tadi kaki pun saiz susah nak dapat sebenarnya. Kalau pergi adult memang tak ada kasut, tak ada saiz. So tadi dekat kids, kita tengok kita dapat saiz paling besar, 34. Okay, ni saiz paling besar. And harga pun lagi murah berbanding harga kasut orang besar. So hari ni lah, ni lah tangkapan kita hari ni. Kasut baru. Kasut baru. Sama ni. Sama tukar bayar nak kasut dulu ke? Of course lah, my husband. Poyo dia sebenarnya pun nak tunjuk dia punya topi yang dah hilang. Berapa lama hilang kan? Setahun ada? Sebelum kahwin. Setahun lah. Setahun lah. Eh, kita kahwin baru 5 bulan. Setahun mana? Ya. Ah, tak kira tu. Hari ni last day kita dekat Korea and kita dapat tengok snow lagi. Hari ni snow lebat berbanding dengan hari tu. Nampak? Lepas tu snow dia besar-besar. Ah, korang tengok sini. Ni nak hujan ni yang. Dia nak hujan tapi macam dia turun snow sekali. Nampak tak tu? Lepas tu atap dia pun macam ni. Rezeki lah. Kita nak balik hari ni, salji pun turun untuk mengeringi kita balik. Ecik. Sekarang kita dah sampai airport. Incheon International.
national airport. No problem.